Tun Rahal Mohamed Noah, ibu kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, meninggal dunia di salah satu hospital terkemuka di Kuala Lumpur hari ini pada usia 87 tahun. Sebelum kita lanjutkan, marilah sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah untuk Bonda Tun Rahal di sana. Menurut Kosmo, perkara itu dimaklumkan oleh bekas pegawai khas Najib, Dato' Isham Jalil, kepada Kosmo sebentar tadi. Bonda Tun Rahal turut menerima kunjungan daripada banyak pihak yang turut bersimpati dan mendoakannya, termasuk yang terbaru Ustaz Abid Liu. Antara tokoh negara yang turut meluangkan masa menziarahi Tun Rahal adalah Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Ketua Pembangkang, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Selain itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Sultan Perak Sultan Nazrin sempat mencemar duli menziarahi arwah semalam. Najib juga memuat naik posting di Facebook menyatakan bondanya sudah pulang ke rahmatullah. Umum mengetahui sebelum ini Najib meminta orang ramai mendoakan kesihatan buat ibunya menerusi posting di laman Facebooknya. Semoga rohnya ditempatkan di kalangan orang beriman dan dicucuri rahmat.